Ayu Damya, wartawan anda dari Unit TV PSS Utama Media Kreatif. Pada hari ini, Jumaat, tanggal 12 Januari 2024, Sutama mengadakan majlis apresiasi Unit Hal Ehwal Murid dan Co-Curriculum. Tapi bukan saya seorang je wartawan SMC pada hari ini. Jom kita bergerak ke rakan penyampai kita. Terima kasih Damya. Hai semua, saya Sofia, juga wartawan SMC anda pada hari ini. Pada kali ini, saya berada di Dewan Gemilang Saujana, SMK Saujana Utama di mana majlis apresiasi ini dijalankan. Dan kini kita dapat lihat di belakang saya di mana murid-murid sedang menunggu giliran untuk mengambil anugerah masing-masing. Majlis ini akan dirasmikan oleh Datuk Mahendran anak lelaki M. Munisami yang merupakan pendaki Gunung Everest pertama di Malaysia dan juga seorang mantan pengetua Sekolah Menengah Kebangsaan Taman Seri Muda. Tema pakaian yang dikenakan bagi majlis kita pada hari ini ialah baby blue dan dark blue bagi para guru, manakala bagi pelajar, mereka akan dikenakan baju uniform sekolah dan baju unit beruniform yang berkenaan dengan anugerah yang diterima. Dengan suku kita ini dan berbesar hati merasmikan Majlis Apresiasi Kurikulum dan Hal Ehwal Murid SMK Saujana Utama bagi tahun 2023. Puan. Alhamdulillah sihat. Okey. Soalan saya, yeah. Apakah harapan puan kepada para penerima anugerah dan mungkin sepatah dua kata kepada murid Sutama agar terus berjaya di masa akan datang? Okey, pertama saya ingin melahirkan rasa syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya dapat kita meraihkan majlis pada hari ini. Dan kena dengan izinnya juga kita banyak mencapai kejayaan dalam bidang kurikulum, hal ehwal murid juga. Jadi pesanan saya kepada anak-anak yang telah menerima hadiah pada hari ini, teruskan kecemerlangan dan kita mesti istiqamah dalam melakukan untuk mencapai kejayaan tersebut. Jadi bantu diri untuk jadi lebih baik, bantu diri untuk terus mencapai kejayaan yang cemerlang. Datuk, selepas Datuk menyaksikan majlis apresiasi yang diadakan pada hari ini, boleh Datuk berikan sedikit ulasan mengenai majlis pada hari ini? Program ataupun majlis yang berlangsung hari ini memang hebat. Saya rasa sangat seronok berada di sini. Masa majlis bermula dengan tepat dan telah tamat mengikut atau cara yang telah ditetapkan. Dan selain daripada itu, ramai murid-murid SMK Saujana Utama telah diberi pengiktirafan. Betul. Kerana bukan saja murid, guru-guru juga telah diberi pengiktirafan kerana telah mengharumkan nama sekolah di pelbagai peringkat daerah, negeri, kebangsaan dan juga antarabangsa. Terima kasih Datuk atas pujian yang diberikan tadi. Hebat-hebat sungguh ya Datuk puji sekolah kita hari ini. Jadi saya mewakili Sutama Media Kreatif ingin mengucapkan ribuan terima kasih kerana sudi meluangkan masa bersama kami dan terima kasih kerana sudi merasmikan majlis apresiasi Hal Ehwal Murid dan Unit Co-Curriculum pada hari ini. Jadi saudara, bagaimanakah saudara menguruskan masa dengan akademik dan juga sukai? Saya selalu petang tu saya balik belajar macam biasa lah. Lepas malam tu saya dari pukul 5 tu saya rasa meeting, match keeping.
So buat workout sikit. And then dah malam tu pukul 8 baru saya start training. Tadi soalan saya ialah, siapakah inspirasi di sebalik kejayaan yang V perolehi? Inspirasi saya ialah pelari-pelari yang menang masa saya kalah. Saya belajar cara mereka lari dan cara mereka menang dan betulkan cara saya lari dan terus berjuang. Terima kasih. Baik, baik. Alhamdulillah. Jadi soalan saya pada hari ini, siapakah di sebalik semua pencapaian yang saudara perolehi? Di sebalik pencapaian semua ni adalah ayah saya. Ayah saya yang banyak membimbing saya, baik kata-kata motivasi. Alhamdulillah, berakhir sudah majlis apresiasi unit HEM dan kokurikulum yang dijalankan pada hari ini. Kami mewakili SMC TV mengucapkan tahniah kepada para penerima anugerah. We create, explore and inspire. SMC TV signing out.